Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada hadirin dan hadirat penonton sekalian. Terima kasih kerana masih bersama kami dalam siri kesihatan mental menurut Islam. Um terima kasih kepada tetamu undangan yang dimuliakan Profesor Dr. Salasia Hanin Hamzah uh, dari Fakulti Pengajian Islam UKM yang sudi bersama-sama kami dalam siri video kali ini. Uh, dalam episod ini uh, kita ingin menyentuh tentang falsafah dan kaedah untuk mengurus emosi dan untuk menghadapi uh, masalah kesihatan mental. Saya rasa ini adalah sesuatu topik yang penting juga sebab ini adalah keistimewaan kita sebagai umat Islam dan sesuatu yang uh, kita beruntunglah nak kata kan. Uh, sebelum ni kita dah ada sebut juga dalam episod sebelum ni secara ringkas. Jadi mungkin kali ini uh, doktor boleh huraikan lagi. Baik, terima kasih Puan Malini. Uh, Alhamdulillah kepada Allah yang Maha Kuasa, Maha Esa dan selawat dan salam ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita kasih dan kita rindui. Baik, uh, berkenaan dengan apakah konsep ya eh, dan falsafah Islam berkenaan gangguan kesihatan mental. So bila kita cakap gangguan kesihatan mental bukan saja berkenaan dengan rawatan, kaedah dan sebagainya, kita tak boleh lari sebagai seorang muslim yang pertama kena tawakal pada Allah. Ya. Kita dah berusaha dah cari semua benda ubat kerawatan rawatan dan kaedah, kita terserah je pada Allah. Ya, kita bertawakal kepada dia sebab kita dah menyerahkan semua masalah kita kepada Allah. Sebab kan kan dalam Quran ada kata wa ma yatawakkal Allah fa huwa hasbuh kan kita itu pun menjadi satu pegangan hidup kita lah kita kena bertawakal kepada Allah dan cukuplah Allah itu bagi kita dalam mendepani gangguan ataupun kecelaruan emosi kecelaruan minda yang kedua sabar sabar ni sebenarnya adalah kekuatan jiwa. Mesti orang kata, asyik-asyik sabar. Eh tak, sabar itu sebenarnya boleh menjadikan kita terus bertahan. Ya, sabar juga menjadikan kita tidak berputus asa kan sabarlah sebab tu kita berusaha ada ni masalah macam ni kita rasa ber overthinking kita sabar ya Allah bantu aku ya Allah divertkan pemikiran aku ya Allah sebab Allah dah janji innallaha ma'as sabirin sesungguhnya Allah bersama-sama orang yang sabar yang ketiga redha redha tu bukan maksud kita uh, terima seadanya tak Kita belajar menerima ketentuan Allah Kita tak putus asa Dan yang penting kita yakin setiap ketentuan Allah ada hikmahnya. Itu memang sebenarnya kan kalau dalam kaunseling dah buat malini saya selalu sebut ya. Apa juga yang berlaku kita terima. Kawan saya selalu cakap e -e -e, kalau reda-reda ni aku terima tapi kalau terima tapi tapi tu tak reda Pada dia lah kawan saya selalu cakap jangan tapi tapi kau tapi tu tak reda lagi. So terima terima seadanya reda dan kalau saya selalu sebut ada hikmahnya. Ya, contoh kan, orang tu ber, ber, apa putus cinta tapi lepas tu, lepas tu dia, dia tak dapat kahwin ada hikmah dia. Kenapa Allah tak tentukan jodoh dengan dia? Sebab Allah nak bagi yang lebih baik. So, dalam hidup kita reda keempat husnuzan dengan Allah. Baik sangka dengan Allah. Allah adalah pengatur yang terbaik. Kadang-kadang kita minta tapi Allah tak bagi tapi Allah tangguhkan. Allah bagi masa yang sesuai. Jangan buruk sangka dengan Allah. Bukan Allah bagi ujian sebab Allah tak sayang kita. Tapi sebenarnya kan pemali Allah bagi kita ujian dalam hidup ni sebab Allah nak kita dekat dengan dia. Kita ni macam layang-layang. Lain-lain kalau ditiup angin dia terbang tinggi, belagak, sombong, ego. Allah tarik bagi ujian. Tarik sikit-sikit tu sebab Allah nak kita dekat dengan dia. Percayalah kalau kita ada banyak ujian dalam hidup, masa itulah kita kuat nak bangun malam kan? Kita nak solat hajat, munajat, menangis, merintih pada Allah. Jadi jangan bersuang keburuk dengan Allah. Memang Allah dah ada perancangan dia sendiri. Jadi saya selalu macam itulah kalau dengan klien-klien saya itulah ayat-ayat yang selalu saya ajar dan memberi motivasi. Klien saya akan jadi bersemangat bila kita cakap jangan buruk sangka dengan Allah. Allah uji tanda Allah sayang. Kita buat aja setiap langkah kita mengatasi masalah kita. Semua pahala. Semua pahala sebab kita menjadi orang yang yang taat pada Allah dan seterusnya kita tahu kita kena minta pertolongan Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hanya kamu, yang kami sembah dan hanya kepadamu kami meminta pertolongan. Jadi saya rasa kan Allah juga dia bukannya kejam pada kita. Walaupun kita dapat ujian, masalah, tekanan, dan kemurungan, kesedihan dan macam-macam, tapi Allah kan dah kata, la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah tak akan memberatkan seseorang itu melainkan mengikut kemampuannya. jadi saya rasa itu jelah perkara-perkara yang kita perlu pegang bila kita cakap tentang falsafah dan konsep dalam Uh, mengatasi masalah gangguan kesihatan mental. Um, Prof setuju tak kalau saya kata bila kita belajar baru belajar nak uh, amalkan konsep dan falsafah ni, dia macam kita exercise. Makin kita buat, ya, makin kita sangat padai. tepat. Sangat Amal. tepat. Contohnya kan, kita satu latihan je. Kita nak ingat Allah dalam hidup kita kita selalu diganggu kan dengan benda-benda lain kan kita selalu diganggu dengan ingat benda tu cuba kita nak letak Allah dalam hati kita kan ya Allah ya Allah ya Allah kita nak zikir kan mesti ada gangguannya mesti kejap hmm. lagi bos kita panggil dah bincang dengan bos panjang bincang dengan bos satu jam tak ingat Allah langsung kan hmm. ha, tapi lama-lama bagi saya saya sangat seluruh orang-orang yang memang hidup mereka bergantung pada Allah dia kata zikir ya Allah tu macam makanan rohani mereka. Sambil dia buat benda lain dah jadi. Ya Allah, ya Allah tu sebab dia dah biasa. Hmm. Even dia kata dalam tidur pun dia rasa jantung dia boleh lafaz ya Allah. Itu memang orang hebatlah. Hmm. Para wali, para syuhada memang itulah. Jadi latihanlah kena ya. buat latihan. Dia kena bermula juga mesti ya, kan? mesti kena mula kan kalau tak mula cakap orang malu kan nak guna alat apa tu yang Tasbih digital kadang nak hmm. menunjuk tak payah fikir orang nak menunjuk ke tak. kita hmm. buat aje sebab insyaallah bila kita buat lama-lama dia akan jadi sesuatu yang sentiasa melekat di bibir kita setuju hmm. okey dan, okay. dan insyaallah lama-lama kita semakin pandai mengurus emosi insya Allah, menjaga betul. kesihatan betul. mental insyaallah sangat tepat okey terima kasih banyak-banyak kepada prof atas uh, segala yang diajarkan kepada kita hari ini uh, bertemu lagi dalam episod seterusnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh